duduk sini. Ini kadnya, doktor. Sakit apa? Sakit anu. Anu tu sakit apa? Anu saya bengkak, dok. Ada buat perempuan intim dengan perempuan kotor? Kena siplis? Bukan siplis. Habis? Buat perempuan sejenis? Kena AIDS? Bukan siplis. Bukan AIDS. Awak sirip pondan? Bukan. Sudah. Saya mesti tengok. Nurse, ya? Sediakan bilik pemeriksaan. Baik, doktor. Mari ikut saya. Mari saya tengok. Anu saya doktor. Mana boleh tengok? Saya doktor. Kalau tak boleh tengok, macam mana nak bagi ubat? Tak apa-apa. Saya ni pakar jantina. Tiap-tiap hari saya tengok berpuluh-puluh benda anu tu. Angkat tangan ni. Okey? Sekarang saya terpaksa potong seluar encik supaya senang. Nurse, ambil. Macam mana boleh bengkak begini? Kena bola. Bola tak bengkak pun? Bukan, doktor. Main bola sepak. Orang tenang bola, kena anu saya. Oh, gitu. Jadi sekarang saya terpaksa menahan Cik Fandi malam ni di observation ward. Jangan takut. Tak ada apa-apa. Cuma rutin aja. Boleh pakai kain. Okey. Sepatutnya, perempuan tak boleh main bola. Permainan tu kasar. Saya pada mulanya nak heading bola tu. Oh. Tapi nasib tak baik, terkena dada. Kalau dada tak apa. Ini buah dada. Kalau selalu kena, tentu jadi kemik. Apa boleh buat? Boleh pakai baju. Terima kasih. Kalau buah dada tumbuh di perut, tentu tak jadi begini. Tumbuh kat lutut lagi baik. Awak ni kelakar lah. Doktor pun kelakar. Baik, nanti saya bagi awak ubat gosok. Tapi ingat, jangan gosok kuat-kuat. Tambah bengkak nanti, saya tak tahu. Gosok berapa kali, doktor? Gosok 3 kali satu hari. Selepas main. Lepas mandi.